Hai, Assalamualaikum dan juga selamat malam teacher ucapkan kepada semua yang menonton kelas biology live bersama teacher Atia pada malam ini. So, apa khabar semua? Alright, hopefully still stay safe, okay, stay at home. Alright, so sama-sama kita cuba, yeah, kita cuba break the chain of COVID-19. So insyaAllah, alright, walaupun kita semua berada di rumah, tapi ilmu itu tak sampai di mana jua anda berada. Okay lah, yeah. Jadi pada malam ini, yeah, teacher sebenarnya dari semasa ke semasa menerima pelbagai permintaan, soalan daripada para pelajar semua, dan teacher sangat-sangat gembira dan sangat hargai atas effort dan juga minat yang ditunjukkan oleh para pelajar. Malah ramai yang sekarang ni telah berdaftar kelas online OTC biology bersama teacher. Thank you so much kerana ingin macam tak puas maksudnya kelas live ni jadi ingin bertemu lagi dengan teacher. Alhamdulillah teacher ucapkan terima kasih banyak-banyak. Jadi kepada sesiapa yang masih lagi belum mendaftar, it's okay, tapi teacher boleh guarantee tak cukup sebenarnya. Waktu live yang kita ada pada malam ni, banyak lagi keseronokan ataupun keunikan biologi yang boleh teacher ceritakan. Dan teacher dengar-dengar SPM tahun 2020 telah ditangguhkan. Adakah itu satu berita gembira? Sebenarnya dia bergantung kepada anda semua. Adakah itu satu reason kepada para pelajar teacher untuk duduk saja? No, sebenarnya itu adalah ibarat doa yang dikabulkan. Rezeki kenapa? Kerana anda mempunyai banyak waktu untuk memastikan bahawa anda boleh mendapat minimum markah SPM biologi anda 99%. Macam boleh tak? InsyaAllah boleh. Okeylah. Alright, jadi pada malam ini kita nak belajar tentang apa? Okey, jadi macam teacher beritahu berbagai tajuk ataupun subtopik yang diminta kepada teacher. Okey, jadi teacher rasa pada malam ni, alright, teacher nak ajar berkenaan perwarisan. Ha, mesti ramai yang tertanya-tanya kan? Perwarisan teacher, bab berapa ni? Saya tak berapa pastilah. Jadi pada malam ini, mari teacher ceritakan tentang perwarisan. Sebelum tu, jangan lupa apa? Bio 100%. Bio 100%. Ada student pernah tanya kepada teacher, teacher selalu tulis bio 100%. Kenapa nak perlu tulis? Kerana sebab apabila kita selalu melihat perkataan tu sedikit demi sedikit, alright, dia akan menjadi pendorong ataupun memberikan semangat kepada kita untuk capai. Ingat, tak ada apa yang mustahil dalam dunia. Baiklah, okey. Selalu kita dengar kan, inilah maksudnya perbualan antara student, antara kita adik-beradik, bersama rakan-rakan dan sesiapa saja yang menonton itu. Anda semua pasti selalu mendengar apabila perbualan macam ni. Muka awak macam nampak muka mak awak lah. Bestnya kau dapat rambut mak. Ataupun si Polan ciri-ciri dia samalah seperti atuk dia. Adakah itu satu kebetulan ataupun adakah semua ciri-ciri ataupun sifat yang ada pada ibu atau ayah kita, alright, boleh diwarisi kepada kita? Bagaimana ia berlaku? Pada hari ini, teacher nak tunjukkan kepada awak
satu keunikan. Okey, keunikan apa? Keunikan perwarisan. Okey, baik. So, teacher ada banyak kali cakap perwarisan-perwarisan tu kan? Okey, siapa yang di luar sana, alright, tahu apakah yang dimaksudkan dengan perwarisan? Alright, cepat. Bagi komen. Okey, anyway, ya. Yeah. Hai kepada siapa sahaja yang baru sahaja datang ataupun tengok kelas live ni. Alright, kepada yang ya telah lama, jangan lupa like atau share alright video ya kelas teacher ini dengan ramai orang. Okey. Baik, apa maksud perwarisan? Mari kita tulis. Perwarisan, inheritance. Okey, apakah yang dimaksudkan dengan perwarisan? Ha. Okey, ya, perwarisan ya, adalah ya, bagi takrifan iaitu ya, ciri-ciri genetik. Ya, ciri-ciri genetik yang dimiliki oleh sesuatu spesies. Ha. Okey, ciri-ciri genetik tu apa maksudnya teacher? Okey, ciri-ciri genetik tu ya, ialah ciri-ciri yang mana tidak boleh diubah. Ha, maksudnya okey, kalau benda tu ada sejak zaman nenek moyang kita, alright, dia akan kekal sampailah bila-bila. Kecuali kecuali sekiranya kita terdedah kepada ya sesuatu perkara. Apakah perkara tu? Ha, itu kita telah ajar pada kelas yang lepas. Okey, iaitu ya perkara yang boleh mengubah genetik adalah salah satunya ya adalah melalui mutasi. Ya, apakah itu mutasi? Mutasi itu adalah satu tindakan ya perubahan genetik disebabkan terdedah kepada apa? Kepada mutagen. Mutagen tu ialah bahan yang mengubah genetik kita. Seperti apa? Seperti bahan karsinogen. Ya, seperti ya, banyak lagi. Tapi malam ni teacher tak nak cerita pasal mutasi tu. Teacher nak tunjukkan okey, bagaimana ciri-ciri genetik awak okey sebenarnya datang daripada zaman atuk dan nenek dulu. Ha, nak tak tahu? Dah sedia pena kertas? Okey, baiklah. Okey, so ya yeah, dalam sesuatu ya yeah, perwarisan, teacher cakap apa tadi? Ciri genetik. Okey, ciri genetik. Alright. Okey, so apakah itu ciri genetik? Alright. Yeah, ciri genetik itu ya yeah, dia sesuatu ciri itu okey, dia terdiri daripada DNA. Okey, jadi DNA lebih spesifik lagi adalah gene. Okey, so ciri genetik okey akan diwakili oleh gene. Ha, macam mana gene tu teacher? Saya confuse sekarang. Okey, macam ni. Alright, macam okey, katakanlah alright, kita ada nak buat robot. Contoh eh, contoh teacher bagi pada awak. Okey, so robot itu ya yeah, adalah kita manusia. Alright, contoh eh, contoh. Okey, so robot, okey, biasanya robot bergerak sendiri ke? No kan. So kita ada remote control, betul tak? Ha. Okey, jadi kalau katakan kita nak suruh robot tu angkat tangan, okey? So, ya kita akan gerakkan remote control tu supaya ke atas. Jadi robot tu angkat tangan. Jadi, eh pasti akan ada arahan yang membolehkan robot itu angkat tangan. Ha, teacher ni nak ajar biologi ke kelas bersenam ni? Ya, ya. Jadi, ya. Ha, arahan yang teacher cakap, ya, arahan yang diterima oleh robot tadi, kalau kita masukkan dalam badan manusia, arahan tersebut ialah genetik kita. Ha. Okey, contoh muka teacher. Ha, teacher ada ciri-ciri genetik teacher. Eh, maksudnya eh, kulit gelap, eh, mata kecil ke, eh, ataupun hidung penyek. Ah, itu semua adalah ciri-ciri genetik. Ah, jadi ciri genetik ni dia ada coding dia tau. Ah,
Jadi coding tu kita panggil sebagai G. Boleh faham tak? Bagus. Bagus, bagus. Ya. Yeah. Jadi sifat genetik ini, alright? Ya, yeah, macam teacher cakap, okey? Dia akan, okey, diwakili oleh jin. Ingat eh? Diwakili oleh jin. Okey. Kalau dalam bahasa Melayu jin, macam tu. Okey. Kalau dalam bahasa Inggeris genin. Ada tambah i kat belakang tu. Ha, kalau genetik dalam bahasa Inggeris genetik. Ah, okey. Jadi, eh, untuk pengetahuan awak, alright, eh, jin ni dia ada jin yang kuat. Dia ada juga jin yang lemah. Okey? Dalam bahasa saintifik, jin dia terbahagi kepada dua, iaitu jin dominan dan jin resesif. Ha. Okey, so resesif dalam bahasa Inggeris ialah okey, resesif. Jin dominan, jin resesif. Ha, jin dominan ialah jin yang ya, menonjolkan sifat dominan. Ha, sifat dominan tu sifat yang ketara. Okey? Apabila dia berpasangan. Kalau manakala jin resesif, okey, dia adalah jin yang lemah. Okey? Dan hanya akan menonjolkan sifat dia apabila dia berpasangan hanya dengan resesif juga. Ah, teacher. Macam mana ni? Banyaknya perkataan, teacher. Teacher memang dah agak dah. Mesti awak semua macam confused. Ha, kalau nak lebih terang lagi, mari teacher tunjukkan satu jadual kepada awak semua. Mari. Okey. Baiklah. Okey. Jadi, alright, ini adalah jadual untuk memberi kefahaman kepada awak semua. Okey. Baik. So, ya, yeah, ini adalah genotip dominan. Apa pula genotip, teacher? Sebentar. Ini adalah genotip resesif. Okey? Ah, so, ya, yeah, genetik tadi adalah ciri. Kalau genotip dalam bahasa Inggeris dia genotype, okey, adalah, right, okey, susunan gen, okey, susunan gen bagi membolehkan fenotip muncul, okey, alright. Right, arrangement of gene, okay, that allow phenotype to appear. Alright, okay, boleh ya sekarang? Okay, so sekarang ni genotype dominant, genotype recessive. Okay, jadi untuk membolehkan sesuatu sifat phenotype itu muncul, okay, so kalau katakan phenotype dominan di sini, okey, dalam bahasa Inggeris phenotype dominan, okey, yang bawah ni adalah phenotype recessive. Okey, recessive, baik, recessive, nampak tak korang, nampak tak? Okey, ini adalah fenotip dominan, ini adalah fenotip resesif. Baik. So, sekarang ni, okey, ini adalah sifat fizikal. Fenotip ialah sifat fizikal. Genotip ialah ya, coding gen tu. Ha, contoh teacher kata, dalam cerita teacher ni, okey, gen dominan kita andaikan, alright? Jap, teacher padam dekat sini. Okey, sebab tak muat kan. Okey, teacher padam dulu. Okey. Alright. Kita andaikan eh. Dalam cerita ini, alright. Okey. Kita nak tengok, okey, gen dominan dia. Okey.
Alright, jin dominan dia ialah T besar. Ingat, T besar. Okay, so T besar ini adalah tinggi. Ingat, dia mesti ada huruf wakil. Bukan nak kata dalam badan kita ni ada alfabet, bukan. Tapi ini adalah cara penulisan genetik. Okay, alright, untuk kita tengok sifat apa yang akan kita wariskan. Okay, ingat . Kalau dominant, alright, gene dominant. Gene tadi apa teacher kak? Gene tu ialah dia punya susunan ataupun penulisan gene untuk memberi sifat genetik tadi. Ingat . Okay, so gene dominant ialah gene kuat. Okay, so gene kuat mestilah dengan huruf besar. So, huruf besar T. Okay, mana teacher dapat huruf T ni teacher? Sebab kalau untuk gene dominant, okay, gene dominant dia mesti kena ikut huruf pertama bagi ciri tersebut. Okay, huruf pertama bagi ciri tersebut. Okay, ciri dominan. Okay, so kalau recessive, gene recessive. Okay, so gene recessive dia kena ikut huruf kecil bagi gene dominan. Ingat . Huruf kecil bagi gene dominan. Right, so T kecil, rendah. Okay, baik, tapi adakah cukup satu huruf je nak bagi arahan sifat kepada diri kita? Mana cukup? Alright? Yeah. Kita perlu ke banyak. Oh, bayangkanlah kita tinggi. Tinggi tu ada macam-macam . Jadi untuk sifat tu okey muncul, kita mesti munculkan dia dalam bentuk berpasangan. Ha, mari teacher tunjukkan. Genotip dia macam mana? Mari. Okey, so phenotip dominan. Okay, so phenotype dominant. Kalau phenotype tu apa teacher cakap tadi? Phenotype, alright, phenotype ialah, okay, ciri fizikal yang muncul daripada genotype. Physical that appear from genotype. Daripada susunan gen tadi. Okey, sifat fizikal. Sifat fizikal apa? Muka, tangan panjang dan sebagainya. Okey, alright. Baik, so sekarang ni kita nak tengok, alright, kalau phenotip dominant. Dominant tadi ciri apa? Tinggi tinggi. Okey, dominant ialah tinggi. Jadi, adakah genotip dia dominant? Ya. Kalau phenotip dominant, genotip dia pun ialah dominant. Ingat . Genotip dia juga adalah dominant. Dan dia bukan genotip recessive. Bukan. Faham? Apa maksud teacher? Okey. Phenotip dominant. Apa phenotip dominant? Ciri fizikal dia ialah tinggi. Bagus. So, huruf dia mestilah tulisan genotip dia ialah T besar, T besar, atau sama ada T besar, T kecil. Ha, kalau katakan seorang manusia itu mempunyai gen, dua gen ingat, sesuatu fenotip itu, sesuatu sifat fizikal tu untuk muncul mesti ada dua gen yang tersusun sama, baru ada nampak sifat. Okey, kalau seorang-seorang macam ni tak muncul lagi ciri tinggi tu. Tapi bila dua-dua. Okey, jadi dekat sini untuk ciri tinggi, okey, dia mesti sama ada T besar, T besar berpasangan atau T besar, T kecil. Faham tak? Kenapa dia masih lagi muncul sifat tinggi, fenotip dominan ni? Alright, walaupun ada gen yang kecil, sebab gen yang dominan ni boleh melemahkan gen recessive ni. Faham? Dia akan kalah. Kalau jumpa dominan dia, kalah terus. Faham? Jadi yang munculnya ialah sifat yang dominan. Faham tak korang? Okay, kalau faham, komen faham, faham tau. Okay? Alright, alright. Okay, jadi sekarang ni
Phenotype recessive. Apakah ciri fizikal bagi recessive? Yeah, ialah rendah. Okay, so ini tinggi. Okay, so recessive. Adakah genotip dia ada huruf dominant? Tak ada. Okay, so dia mestilah genotip recessive. Okay, iaitu rendah. Boleh nampak? Rendah. Okay, so dia punya yeah, genotip dia macam mana? Okay, iaitu T kecil, T kecil. Alright? T kecil, T kecil. Okay? Jelas tak semua? Mesti yang tertanya-tanya, teacher. Banyaknya teacher, ini bab berapa ni? Ini bab lima, tingkatan lima. Bab perwarisan. Susah ke? Tak, dia tak susah. Alright? Dekat mana munculnya benda ni, teacher? Saya confused lagi. Baik, so far, teacher akan terangkan. Relax, relax. Tarik nafas. Okay, so far yang ni faham tak? Teacher ulang sekali lagi, ya? Okay. Untuk sesuatu sifat kita, okay, yang boleh diwariskan kepada anak kita, cucu kita, cicit kita, alright? Itu dipanggil genetik, okay? Iaitu sifat-sifat yang boleh diwariskan. Itu dipanggil genetik. Baik, untuk ada sifat yang boleh diwariskan itu, okay, dia mesti ada genotip. Apa tu genotip? Genotip itu adalah ya, lebih, susunan lebih daripada satu gen. Gen tu apa pula, teacher? Gen tu ialah maklumat genetik. Maksudnya apa? Maklumat genetik. Maksudnya, kalau katakan ciri genetik. Ciri genetik tu ialah sifat yang kita boleh wariskan. Okay? Sifat yang boleh kita wariskan kepada anak, cucu, cicit, moyang kita ialah tinggi. Itu ciri genetik. Jadi, untuk tinggi, dia mesti ada genotip dia. Kod dia untuk jadi tinggi. So, kod itu dalam bentuk gen. Inilah yang teacher cakap tu. Gen, dia ada gen dominant. Gen yang kuat. Dia ada juga gen recessive. Gen yang lemah. Okey? Bagus. Jadi, untuk sesuatu, ciri genetik tu nampak secara fizikal. Okey? Kod gen tu tak boleh duduk seorang-seorang. Dia kena berpasangan. Untuk nampak teacher ni tinggi, teacher perlu ada gen yang mana dia tersusun T besar T besar atau T besar T kecil. Barulah dia muncul phenotip dominant. Boleh faham tak? Okay. Alright. Kenapa T, teacher? Ingat penulisan genetik, alright? Dia akan mengikut huruf pertama bagi sifat tersebut. Sifat dominan. So sifat dominan ialah tinggi. So huruf dia ialah T besar. Manakala sifat recessive ialah rendah. Maka gen dia, penulisan gen dia akan mengikut huruf kecil bagi sifat dominan. Faham? Baik. Untuk teacher nampak rendah secara genetik, okay, penulisan gen dia ialah T kecil, T kecil. Maka bila teacher ada genotip T kecil, T kecil, maka muncullah fenotip teacher yang rendah. Faham tak korang? Faham tak? Jelas tak? Kalau faham, ya baca, orang kata apa? Bagi komen faham, faham, faham. Ya, bagi love, love, love banyak-banyak and then share sebanyak mungkin. Boleh teacher proceed lagi? Bagus! Kalau boleh, mari, mari, mari teacher proceed. Okay, so teacher padam ni dulu. Baik. Okay, so teacher padam ni juga. Okay, jelaskan. Senang je benda ni. Awal-awal je dia nampak macam susah sikit.
Tapi sebenarnya dia sangatlah mudah. Okey. Jadi apa yang teacher cerita tadi? Duduk dekat mana teacher? Awak ingat tak lagi? Sel. Ingat sel? Apa itu sel? Bagus. Sel ialah unit asas benda hidup. Okey. So, dalam sel ada apa yang paling penting? Pandai, nukleus. Bagus. Dalam sel ada nukleus. Bagus, pandai. So, soalan teacher yang seterusnya, dalam nukleus ada apa? Yes, betul. Dalam nukleus, nukleus terdiri daripada membran nukleus dan juga nukleolus. Alright, so kita ada membran nukleus. Okay, alright. Dan juga dalam ni, isi dalam ni dipanggil sebagai nukleolus. Baik. Kenapa teacher pangkah-pangkah ni? Ini bukan musim pilihan raya. Bukan. Yang teacher pangkah-pangkah ni ialah dipanggil kromosom. Nampak tak? Ini ialah kromosom. Maksudnya nukleus itu diperbuat daripada kromosom. Nampak? Ada sel, ada nukleus. Nukleus kan mengawal semua aktiviti benda hidup, memberikan ciri kepada kita, benda hidup. Okay? Alright. So, dalam nukleus ada membran nukleus dan juga nukleolus. Isi dalam nukleus tersebut kita panggil sebagai nukleolus. Alright. So, dalam nukleolus kita ada dipanggil sebagai kromosom. Alright. So, kromosom. Kenapa teacher nak cerita pasal kromosom ni? Teacher ni cakap pasal bab 5 tingkatan 5 ke? Teacher cakap pasal bab 5 tingkatan 4 ni? Untuk pengetahuan awak, bab 5 tingkatan 4 dan juga bab 5 tingkatan 5 dia saling berkaitan. Kerana apa? Kerana kita bercakap tentang struktur yang penting, iaitu kromosom. Okey. So tadi, alright, ingat tak awak semua, teacher ada cakap, okay, tentang jin. Ha, jin lah yang memberi sifat kepada diri kita. Maksudnya, kalau teacher tinggi, jin teacher kena T besar, T besar. Ingat tak? Okay. Atau T besar, T kecil. Ingat tak? Bagus, pandai. Kalau nak jadi rendah, kena T kecil, T kecil, pandai. So, okay, disebabkan kita manusia diperbuat daripada sel, of course lah, yang ada ciri tersebut ialah sel kita yang membuatkan kita ni nampak tinggi. Jadi, di manakah terletaknya jin tersebut? Ha, inilah yang teacher nak tunjukkan. Jin itu duduk di dalam kromosom awak semua. Kat mana? Mari. Ini adalah struktur kromatid. Jadi, dalam setiap kromatid tersebut ada jin. T besar, T besar. Maka, kalau katakan ada jin yang tersusun sedemikian, maka ini akan memberikan sifat tinggi kepada awak. Fenotip tinggi kepada awak. Katakanlah dalam awak punya kromosom itu ada T besar, T kecil. Maka awak akan mempunyai tinggi dalam kromosom awak. Tapi kalau dalam kromosom awak ada T kecil, T kecil, maka sifat yang muncul pada diri awak ialah rendah. Teacher, bolehkah orang ada tiga-tiga? Mana boleh? Adakah orang hari ni saya rasa macam nak tinggi sekejap lah sebab saya ada jumpa orang yang saya minat tinggi. Jadi tinggi. Okay. Ataupun saya hari ni rasa macam nak jadi budak-budak lah. Nak rendah balik semula. Pingit-pingit. Mana ada. Okay. Setiap orang okay, hanya mempunyai satu jenis sahaja. So maksudnya sama ada T besar-T besar. T besar, T kecil ataupun T kecil, T kecil. Jadi kalau ada T besar, kita akan mempunyai ciri tinggi. Kalau T besar, T kecil, kita akan mempunyai ciri tinggi. Kalau T kecil, T kecil, maka kita akan mempunyai ciri rendah.
Jadi bukanlah maksudnya tinggi tu pop jadi tinggi je tu. Maksudnya, okay, jin ni dia adalah macam-macam coding dia. Okay, dalam jin T besar tu, alright, dalam DNA dia ada tulang, pertumbuhan tulang, muscle tinggi macam mana, kulit macam mana, struktur macam mana. Ha. Okay, tapi kita hari ni sebab kita belajar, alright, jadi cara penulisan genetik itu akan diwakili oleh huruf. Faham tak? Bagus! Baguslah korang semua. Eh, korang semua memang awesome. Okay? Alright. So, jelas tentang gene dominant, gene recessive, phenotype dominant, phenotype recessive, genotype dominant, genotype recessive. Bagus! Jadi, awak nak tak tahu? Okay? Sebenarnya, sifat-sifat itu diwarisi daripada mana? Ha, adakah okey awak tinggi bila kahwin dengan orang yang tinggi akan dapat anak-anak yang tinggi je? Tak mungkin juga. Ya, yeah, mungkin juga awak mungkin dapat anak yang rendah juga. Ha, dan tak semestinya orang yang rendah hanya akan dapat anak yang rendah saja. Tak, akan ada juga anak yang tinggi. Nak tahu tak macam mana berlaku? Ha. Anda bersedia? Mari, teacher tunjukkan. Okey, baiklah. Katakanlah, alright, ini adalah ayah. Okey, ini adalah ibu. Alright, dalam bahasa Inggeris, father and mother. Okey, so, baiklah. Okey, jadi pada awal ini, kita tulis phenotype induk. Okay, phenotype induk. Alright. Okay, phenotype of parent. Okay. So katakanlah ayah dia, okay, daripada ayah dia, dia dapat tinggi. Ayah dia tinggi. Ayah dia ada phenotype tinggi. X tu apa? Kawin, kawin. Bersenyawa. Okay. Alright. So, ibu dia ada ciri rendah. Okay. Teacher, ini diskriminasi ke? Saya perempuan tinggi. Aish, ini cuma contoh. Dia boleh berlaku antara salah satunya. Okay. Mungkin ayah tinggi, mak rendah ataupun ayah rendah mak tinggi boleh je. Contoh tau. Ha, ciri dalam dunia ni ada bermacam-macam ciri. Ya, ini sebagai contoh. Okey, bagus. Alright. So, ya. Yeah. Okey. Jadi, kalau yang ni genotip indo, genotip indo. Okey. Alright, genotype of parent. Okay, genotype of parent. Okay, so cuba teka korang semua. Alright, so teacher nak tengok siapa yang ada kat sini. Clear, bagus. Dengar tak suara teacher? Bagi lebanyak-banyak. Share banyak-banyak. Lebanyak-banyak. Okay, baik. So dekat sini, okay, genotype indu. Tadi teacher cakap apa? Genotype mesti diwarisi dua huruf. Baik. So, pada awal-awal ni, okay, kita akan menganggap bahawa ibu dan ayah ini adalah, okay, baka tulen. Apakah yang dimaksudkan dengan baka tulen? Okay, baka tulen ialah mempunyai genotip dominan kedua-duanya. Okay. Jadi sekarang ni, ayah T besar, T besar. T besar, T besar, T besar, T besar. Ibu T kecil, T kecil. Nampak tak? Okey, jelas? Bagus. Okey. So, teacher padam dekat sini. Sebab teacher tulis besar-besar. Takut awak semua tak nampak. Tu yang teacher kena ni. Okey, nampak Mula-mula sifat-sifat Ayah dia tinggi, mak dia rendah. Okey. Jadi genotip dia apa? T besar, T besar. Okey. T
Ti kecil. Teacher, kenapa dua-dua sama besar-besar? Sebab teacher kata apa tadi? Baka tulen. Jadi kalau baka tulen, ya maksudnya ya dua-duanya huruf yang sama. Kalau dominant, dua-dua dominant huruf besar. Ya, kalau ni dua-dua kecil. Okey. Baik. Sebab kita anggap dia original, okey? Alright. So, sekarang ni kita nak alright, ada gamet. Okey. Jadi gamet. Okey, gamet. Gamet. Ha, jadi untuk membentuk gamet, okey, proses apa? Proses meiosis. Jadi dekat sini, okey, akan berlakunya proses meiosis. Ha? Apa itu proses meiosis, teacher? Proses meiosis ialah proses pembahagian sel untuk menghasilkan gamet, sel pembiakan. Okey. So kenapa kita nak buat gamet ni, teacher? Sebab kan untuk menghasilkan satu organisma yang baru, contoh macam menghasilkan teacher ke menghasilkan awak semua, kan datang daripada satu ekosperma dan juga ovum. Alright? So dia kena half. Faham tak? Sebab manusia, ingat tak teacher cakap? Sesuatu sifat manusia itu hanya boleh diwakili oleh dua gen. Okey, dia tak boleh lebih daripada satu untuk satu sifat itu. Boleh faham? Okey. Alright. So dekat sini gamet, maka dia terbahagi dua. So T besar, T besar. Jadi kalau tinggal satu, okey, T besar kita bulatkan. Alright. Kawin dengan satu daripada ibu, T kecil kita bulatkan. Teacher, kenapa nak kena bulatkan? Okey, sebab bulatkan itu adalah indikator bahawa ia adalah gamet. Ingat kan? Gamet. Okey, so kemudian selepas gamet, dah ada gamet, nak buat anak lah. Okey, jadi kita ada proses, alright, persenyawaan, fertilization. Okay, so bila fertilization, okay, maka kita kena ada anak panah macam ni. Kita kena ada tarik macam tu, okay? Ha, teacher, kalau saya tak buat salah lah. Sebab, okay, garisan itu menggambarkan berlakunya persenyawaan. Okay, jadi ya, dekat sini hasil dia ini kita panggil sebagai genotip F1. Apa maksud genotip F1, teacher? Genotip F1 ialah genotip generasi pertama. Okey. Right, genotype F1. Okey. Alright, so satu ada T besar, satu ada T kecil. Ha. Nampak tak? Sekarang ni ada satu T besar, ada satu T kecil. Okey, so ya, fenotip. Fenotip tadi kan ni genotip. Genotip kan tulisan ataupun susunan gen. So sifat fizikal apa sifat fizikal? So fenotip F1, sifat fizikal generasi yang pertama, T besar, T kecil, ada ya sifat dominan, ada recessive dekat sini. So siapa menang? Ha, pandai. Yang menang ialah yang dominant. Okey, so yang dominant ialah tinggi. Jadi, ya, sifat fizikal yang muncul ialah tinggi. Pandai. Okey, jadi sebab semuanya sifat tinggi, maka nisbah fenotip F1 ialah 100% tinggi. Semua tinggi. Ha, betul tak teacher cakap? Tidak semestinya kalau katakan berkahwin dengan orang yang rendah, tidak akan mendapat anak yang tinggi. Ha, dia boleh dapat anak yang tinggi. Okey? Dengan syarat ibu dan ayahnya mempunyai baka tulen. Okey? Baka tulen tu apa tadi teacher cakap? Baka tulen itu ialah apabila dia mempunyai sifat genotip dominan, ya, yang kahwin dengan ya sifat genotip resesif yang asli, yang
Betul-betul dua-dua jin tu dominan, dua-dua jin tu resesif. Faham tak? Jelas tak ni? Jelas tak? Teacher nak pergi tengok lah komen korang ni. Jelas tak ni? Save lah ni teacher. Oh, faham ya? Jadi ini baru generasi yang pertama. Ha, nak tahu tak apa terjadi kepada generasi yang kedua? Nak try tak? Nak tak? Ha, okey boleh-boleh. Kita try pula. Kalau katakan yang generasi yang pertama ni kahwin dengan generasi yang pertama yang lain, maksudnya dua-dua ada sifat tinggi, ada fenotip tinggi, tapi dia punya genotip dia dah tak tulen. Nak tengok? Masih okey lagi korang ni? Kedah, teacher dah penat. Masih okey? Alright, sikit je teacher teruskan lagi. Boleh? Okey, bagus. Okey, so teacher padam sini. Okey, baiklah. Okey, dekat sini katakanlah. Alright, phenotype induk F1. Okey, katakanlah ayah dan ibu dia bukan lagi baka tulen. Okey, tapi ayah dan ibu dia adalah daripada generasi F1. Maksudnya yang dah kacuk ni. Okey, jadi dekat sini ya, dia tetap juga sifat tinggi. Sebab fenotip kan, luaran nampak macam sama, tapi genotip dia je yang berlainan. Okey, jadi fenotip tetap tinggi. Yang ibu pun nampak tinggi. Ini kata, saya nak kahwin orang tinggi je. Macam tu. Okey, tapi genotip induk F1, okey, so dia bukan lagi baka tuning. Alright, jadi dia T besar, T kecil, T besar, T kecil. Okey. Baik. Jadi sekarang ni, okey, daripada genotip ini, dia melalui proses meiosis. Pandai. So, teacher padam sini dulu. Okey, bila kita padam? Jadi sekarang ni, okey, so ayah ada dua kemungkinan. Gamet dia mungkin ya, satu sperma bawa huruf T besar. Okey, satu ekor sperma ni bawa huruf T besar, satu ekor lagi bawa T kecil. Ataupun dan mak dia pula pun ya, satu ovum, okey, mungkin bawa T besar. Alamak, terjawab pula. T besar, satu lagi bawa T kecil. Boleh nampak tak? Nampak tak korang? Okey. So, ada dua kemungkinan. Okey. Sebab apa? Ni berlainan kan? Ini ayah, ni ibu. So, gamet ayah pun satu ekor sperma bawa T besar, satu ekor bawa T kecil. Ovum ibu pun satu bawa T besar, satu lagi bawa T kecil. Jin dia. Sifat dia tu lah. Okey. So, sekarang ni, apakah keberangkalian persenyawaan berlaku? Okey. Keberangkalian ayah punya T besar ni akan berjumpa dengan ovum ibu yang T besar. Dia bersenyawa. T besar, T besar. Dia kata, hai, saya sperma T besar. Oh, ya ke? Saya ovum T besar. Jadi, genotip kebarangkalian anak yang dia akan dapat, T besar, T besar. Nampak? Nampak tak? Ini persenyawaan ni. Persenyawaan. Ingat tak teacher cakap? Garisan itu menggambarkan persenyawaan. Okey. So, ataupun mungkin juga yang T besar ni, sperma T besar ni jumpa dengan ovum T kecil. So, dia jadi T besar, T kecil. Anak dia mungkin. Alright. So, ataupun sperma T kecil berjumpa dengan ovum T besar. So, dia T besar, T kecil. Teacher, kenapa kena tulis huruf depan tu huruf besar? Kenapa tak tulis T kecil, T besar? Sebab dalam penulisan genotip, syarat wajib dia ialah huruf besar di depan. Okay? Alright. So, ataupun dekat sini sperma berjumpa dengan ovum T kecil juga. Maka, T kecil, T kecil. Teacher, sekali dia pregnant bersenyawa tu 4 orang anak ke? Bukan. Setiap kali ibu itu mengandung, maka ibu itu mempunyai 4 kebarangkalian. So, anak yang dia lahir tu ada 4 kebarangkalian.
So apa kebarangkalian dia? Kebarangkalian anak dia mempunyai fenotip tinggi dengan genotip T besar, ataupun anak dia ada fenotip tinggi tapi dengan genotip T besar T kecil, ataupun anak dia ada sifat tinggi tapi genotip dia T besar T kecil, ataupun anak dia juga mungkin akan menjadi rendah. Okey, dengan genotip T kecil, T kecil. Okey, so apakah nisbah kebarangkalian fenotip? Okey, iaitu 3 kebarangkalian tinggi, nisbah 1 rendah. Okey, jadi ya, kalau katakan, alright, ayah dia tinggi, kahwin dengan ibu dia tinggi, tapi kedua-dua ayah dan ibu ini bukan lagi bakal tulis, iaitu genotip mereka telah dikacaukan, jadi T besar 3C, kahwin dengan orang yang T besar 3C, maka setiap anak dia mempunyai kebarangkalian untuk tinggi lebih besar. 75% chances untuk anak dia dapat tinggi. Tapi anak dia still juga boleh jadi rendah. Faham tak korang? Faham tak? Jelas tak? Ya, kalau faham, komen faham, faham. Cepat-cepat, teacher nak tengok ni. Ya, komen faham, faham. Banyak, okey? Ya, faham, faham. Ya. Share banyak-banyak. Like, love, love, love. Okey, so jelas ya? Jelas tak? Bagus. Mesti korang macam, wow, teacher, banyaknya untuk pengetahuan awak. Okey, penerangan teacher daripada awal tadi, ingat tak? Yang kacukan bakal tulen sehinggalah ke generasi di sini bukan lagi F1. Dia dah jadi F2. Ni pun F2. Kenapa? Sebab ini dah generasi dia punya cucu. So tadi atuk dia, betul ada mak ayah dia kan. Ni mak ayah dia. So ini adalah cucu, atuk cucu, atuk anak cucu. Okey. So ya. Yeah. Daripada awal tadi, kacukan bakal tulen sehinggalah akhir ini, ini merupakan teori Mendel yang pertama. Okey, apakah itu teori Mendel pertama? Teori Mendel pertama merupakan teori berkenaan kacukan monohibrid. Apa itu kacukan monohibrid? Okey, kacukan monohibrid ini adalah kacukan, okey, satu sifat. Kita tunjukkan bahawa ya, satu sifat. Sebenarnya, adakah kita ni tinggi je? Takkan. Kita chin tinggi, kulit licin, mata biru, contohnya rambut lurus. Okay? So, kita ada banyak ciri. Tapi dalam silabus SPM, awak belajar sampai 2 ciri sahaja untuk kita tengok. Okay? So, awak akan belajar dalam kacukan dehybrid pula. Okay, so, siapa tu Mendel? Mendel dikenali sebagai bapa genetik. Okay, bapa genetik ialah orang yang pertama yang menemui teori berkenaan perwarisan ini. Ha, seronok kan belajar pasal teori-teori perwarisan ni? Ya, seronok sangat. Untuk pengetahuan awak, nilai yang teacher telah tulis-tulis ni 10 markah, senang je. Tak perlu ada ayat-ayat yang panjang. Awak tulis je semua macam ni, automatik 10 markah adalah hak milik awak. Senang. Siapa kata biologi tu susah? So, ingin ketahui lebih lanjut berkenaan keunikan, keseronokan dan betapa mudahnya belajar biologi? Jomlah join kelas OTC bersama teacher. Banyak kelebihan yang awak dapat apabila awak join kelas OTC. Dan ramai ya pelajar-pelajar ataupun ramai rakan-rakan awak yang dah menikmati keseronokan. Okay, so sekiranya awak ada apa-apa soalan berkenaan apa yang kita belajar pada hari ini, awak dialu-alukan untuk sentiasa WhatsApp kepada teacher. Bukan sahaja berkenaan ini ataupun hal-hal yang lain juga, pada 012-695-3894. Ya, jangan lupa. Alright, teacher rasa teacher akan mengundur diri dahulu dan kita akan berjumpa dalam kelas live biology bersama teacher pada hari apa ya? Akan diberitahu nanti.
tunggu. Sekian saja daripada teacher. Assalamualaikum. Stay safe. Bye.